Assalamualaikum. Hari ini kami di Darkness Studio atau TDS Production menerima kunjungan daripada butik El Zahra. Butik ini sangat famous tau dekat Malaysia. Cik, kononnya. Okay, di belakang ini Abang Zul kita sedang mengambil gambar, iaitu fotografer kami mengambil gambar artis kita, cik artis kita punya model. Dan kepada anda semua yang ingin mendapatkan perkhidmatan foto studio kami, jangan lupa hubungi kami di alamat Facebook di bawah ataupun nombor telefon semua ada di bawah ini. Dan jangan lupa like Facebook, Instagram, Twitter kami. Jumpa anda lagi di masa hadapan. Bye-bye.